Assalamualaikum and hi. Hari ini saya akan mengajar tentang makanan tradisional yang terdapat di Malaysia. Okey, untuk perkataan pertama ialah muruku. Cara ejaannya ialah muruku. Muruku. Ikut cikgu lagi sekali. Muruku. Untuk contoh ayat pula ialah muruku ini sangat lazat. Lagi sekali ikut cikgu. Muruku ini sangat lazat. Untuk perkataan kedua pula ialah ambuyat. Cara ejaan ambuyat adalah ambuyat. Ambuyat. Ikut cikgu lagi sekali ya. Ambuyat. Ambuyat. Seterusnya, bagi contoh ayat pula ialah ambuyat adalah makanan tradisional di Sabah. Lagi sekali, ambuyat adalah makanan tradisional di Sabah. Bagi perkataan yang ketiga ialah kuih seri muka. Cara ejaan kuih seri muka adalah K-U-K-U I-H-A S-E-S-R-I-R-I M-U-M-U-K-A-K Kuih Seri Muka. Lagi sekali ya ikut cikgu. K-U-K-U I-H-A S-E-S-R-I-R-I M-U-M-U-K-A-K Kuih Seri Muka. Bagi contoh ayat pula ialah kuih seri muka sangat sedap. Lagi sekali, kuih seri muka sangat sedap. Bagi perkataan yang keempat pula ialah pulut kuning. Jom kita mengeja sama-sama. P-U-P-L-U-T lut. Pulut. K-U-K-U-N-I-N-G-N-I-N-G. Kuning. Lagi sekali boleh. P-U-K-U-L-U-T lut. Pulut. K-U-K-U-N-I-N-G-N-I-N. Kuning. Bagi contoh ayat pula ialah pulut kuning itu berwarna kuning. Lagi sekali, pulut kuning itu berwarna kuning. Perkataan yang kelima pula ialah mi kari. Kita mengeja sama-sama ya. Ejaannya ialah M-E-E mi K-E-K-R-I-R-I Mikari. Kita baca lagi sekali ya. M-E-E mi K-E-K-R-I-R-I Mikari. Contoh ayat pula ialah saya suka makan mi kari. Lagi sekali ya. Saya suka makan mi kari. Seterusnya, perkataan yang keenam ialah kuih bakar. Cara ejaannya ialah K-U-K-U-I-H-A kuih B-A-B-A-K-A-R-K-A-R bakar. Kita eja lagi sekali ya. K-U-K-U-I-H-A kuih B-A-B-A-K
KARKAR BAKAR. Cara contoh ayat pula ialah kuih bakar itu berwarna hijau. Lagi sekali ya, cara contoh ayat pula ialah kuih bakar itu berwarna hijau. Untuk perkataan yang terakhir ialah kuih bulan. Cara ejaannya ialah KUKUIHIH kuih, BUBULAN bulan. Kita eja lagi sekali ya, KUKUIHIH kuih, BUBULAN bulan. Jadinya kuih bulan. Contoh ayat pula ialah kuih bulan berbentuk bulat. Lagi sekali ya. Contoh ayat pula ialah kuih bulan berbentuk bulat. Hai, nama saya Nur Patricia Iwani binti Jil Afrin. Nombor matrik saya 3232008331. Hari ini saya akan mengajar membaca dan mengeja. Hai semua, jadi hari ini kita akan belajar dan mengeja. Perkataan yang pertama adalah vadai. Contoh ayat, vadai adalah makanan tradisi kaum India. Jom kita mengeja. V-A-V-A-D-A-I-D-A-I, vadai. A-A-D-A-D-A-L-A-H-L-A, adalah. M-A-M-A-K-A-K-N-A-N-N, makanan. T-R-A-T-R-A-D-I-D-S-I-C, tradisi. K-A-K-U-M-O-M, kaum. I-N-E-D-I-A-D-I-A, India. Perkataan yang kedua adalah nasi ambeng. Contoh ayat, nasi ambeng ini sangat sedap. Jom kita mengeja. N-A-N-A-S-I-C, nasi. A-M-A-B-A-N-G, beng, ambeng. S-A-S-A-N-G-A-T, ingat, sangat. S-I-S-D-A-P-D-A-P, sedap. Perkataan yang ketiga adalah sate. Contoh ayat sate. Sate ini sedap dimakan bersama kuah kacang. Jom kita mengeja. S-A-T-E-T, sate. I-E-N-I-N-I, ini. S-I-S-D-A-P-D-A, sedap. D-I-D-M-A-M-A-K-A-N, kan, dimakan. B-E-R, ber, S-E-S-A, M-E-M-A, bersama. K-U-K-U-A-H-A, kuah. K-E-K, C-A-N-G, cang, kacang. Perkataan yang keempat adalah kuih kapit. Contoh ayat untuk kuih kapit. Kuih kapit merupakan makanan kegemaran saya. Jom kita mengeja. K-U-K-U-I-H-A, kuih. K-A-K-P-I-T-P, kape. M-E-M-R-U-R-U, P-A-P-K-A-N, kan, merupakan. M-A-M-A-K-A-K-N-A-N-N, makanan. K-I-K-G-I-J, M-A-M-A-R-A-N-R-A-N, kegemaran. S-A-S-A-Y-A-Y-A, saya. Assalamualaikum, nama saya Nur Nawidah binti Muhammad Jeffrey. Nombor matrik kad saya 3232011941. Pada hari ini saya akan mengajar membaca dan mengeja makanan tradisional yang ada di Malaysia. Yang pertama ialah roti jala. Ini apa murid-murid? Roti jala. Mari kita mengeja roti jala. R-O-R-O-T-I-T, roti. J-E-J-A, L-E-L-A, jala, roti jala. Ini contoh ayat. Saya suka makan roti jala. Jom ikut cikgu, kita mengeja bersama. S-E-S-A, Y-E-Y-A, S-U-S-U, K-E-K, suka.
Ma, K-A-N kan? Ma kan? R-O-R-O, T-I-T, Roti. J-A-J-A, L-A-L-A, Jala, Roti Jala. Saya suka makan roti jala. Gambar yang kedua ialah ayam percik. Ini apa, murid-murid? Ayam percik. Mari kita eja. A-R-Y-A-M, yam. Ayam. P-E-R, per. C-I-K-C, percik. Ayam percik. Contoh ayat, ayam percik ini sangat sedap. Mari kita mengeja. A-R-Y-A-M, yam. Ayam. P-E-R, per. C-I-K-C, percik. I-E-N-I, ni. Ini. S-E-S-A, N-G-A, tingat. Sangat. S-E-S-A, D-A, tidak. Sedap. Ayam percik ini sangat sedap. Seterusnya, ais kacang. Ini apa, murid-murid? Ais kacang. Jom kita eja. A-I-S is ais. K-A-K, C-A-N-G, cang. Kacang. Contoh ayat, ais kacang ini manis dan sejuk. Jom kita mengeja bersama. A-R-I-S is ais. K-A-K, C-A-N-G, cang. Kacang. I-E-N-I, ni. Ini. M-A-M-A, N-I-S, nis. Manis. D-A-N, dan. Dan. S-E-S, J-U-K, jok. Sejuk. Ais kacang ini manis dan sejuk. Okey, seterusnya kuih tepung pelita. Ini apa, murid-murid? Kuih tepung pelita. Jom kita eja. T-E-T-E, P-U-N-G, pung. Tepung. T-E-P-E, T-E-T-E, P-U-N-G, pung. Tepung. T-E-P-E, L-I-T-A, lita, pelita, tepung pelita. Contoh ayat, tepung pelita ini kegemaran saya. Jom kita mengeja bersama. T-E-T-E, P-U-N-G, pong, tepung. T-E-P-E, L-I-T-A, pelita. I-E-N-I, ni, ni, ini. K-I-K, G-I-J, M-A-R-A-N, ran. Maran, kegemaran. S-E-S-A, Y-A-Y-A, saya. Tepung pelita ini kegemaran saya. Akhir sekali, wajib. Ini apa, murid-murid? Wajib. Jom kita eja. W-A-W-A, J-I-K-J, J, wajik. Contoh ayat, wajik ini sangat manis dan lembut. Mari kita mengeja bersama. W-A-W-A-W, J-I-K-J, J, wajik. I-E-N-I, ni, ni, ini. S-E-S-A, N-G-A, tingat. Ngat, sangat. M-A-M-A, N-I-S, nis, manis. D-A-N, dan, dan. L-E-M, lem. B-U, tibut, lembut. Wajik ini sangat manis dan lembut. Hai, mari ikut cikgu membaca. Ayat pertama adalah, saya suka nasi lemak. S-A-S-A-Y-A-Y-A, saya. Suka. S-U-S-U-K-A-K, suka. Nasi. N-A-N-A-S-I-C, nasi. Lemak. L-E-L-E-M-A-K-M-A,
lemak. Ayat kedua adalah lemang ini sangat sedap. L-E-L-M-A-N-G, mang. Lemang. Ini. I-E-N-I-N-I. Ini. Sangat. S-A-S-A-N-G-A-T, ngat. Sangat. Sedap. S-E-S-D-A-P-D-A-P. Sedap. Ayat yang ketiga adalah ketupat ini lazat. Ketupat. K-E-K-T-U-T-P-A-T. Ketupat. Ini. I-E-N-I-N-I. Ini. Lazat. L-A-L-A-Z-A-T-Z. Lazat. Ayat yang keempat adalah saya suka rendang. S-A-S-A-Y-A-Y-A. Saya suka. S-U-S-U-K-A-K. Suka. Rendang. R-E-N. R-E-N-D-A-N-G. Dang. Rendang. Ayat yang kelima adalah bahulu ini sangat lembut. Bahulu. B-A-B-A-H-U-H-U. L-U-L-U. Bahulu. Ini. I-E-N-I-N-I. Ini. Sangat. S-A-S-A-N-G-A-T. Ngat. Sangat. Lembut. L-E-M. Lembut. B-U-T. Lembut. Ayat yang keenam adalah dodol ini sangat lazat. Dodol. D-O-D-O. D-O-L. Dol. Dodol. Ini. I-E-N-I-N-I. Ini. Sangat. S-A-S-A-N-G-A-T. Ngat. Sangat. Lazat. L-A-L-A-Z-A-T-Z. Lazat. Ayat yang ketujuh adalah laksa ini sangat sedap. Laksa. L-A-K. Lak. S-A-S-A. Lak. Sa. Ini. I-E-N-I-N-I. Ini. Sangat. S-A-S-A-N-G-A-T. Ngat. Sangat. Sedap. S-E-S-D-A-P-D-A-P. Sedap. Sekian daripada cikgu. Terima kasih semua. Bye. Nama saya Nik Nurina binti Muhammad Ismail. Nombor kad matrik 3232-001491. Hari ini saya akan mengajar kanak-kanak tentang makanan tradisional. Yang pertama ialah serunting. S-E-S-R-U-N-D-I-N-G. Ding. Serunding. Contoh ayat, serunding daging sedap dimakan. S-E-S-R-U-N-D-I-N-G. Ding. Serunding. D-A-D-A-G-I-N-G. Ging. Daging. S-E-S-D-A-P-D-A-P. Sedap. D-I-D-M-A-K-A-N-K-A-N. Dimakan. Serunding daging sedap dimakan. Seterusnya, asam pedas. A-R-S-A-M. Sam. Asam. D-E-P-D-A-S. Das. Pedas. Asam pedas. Contoh ayat, asam pedas pedas tetapi sangat lezat. E A S E M. Sam. Asam. P E P D A S. Das. Pedas. P E P D A S. Das. Pedas. T E T T A T P I P. Tetapi. S E S A N-G-A-T. Ngat. Sangat. L-A-L-A-Z-A-T-Z. Lazat. Asam pedas. Pedas tetapi sangat lazat. Lepas itu, lempeng. L-E-M-L-E-M. P-E-N-G. Lempeng. Lempeng. Contoh ayat, lempeng kelapa manis dan lembut. L-E-M-L-E-M. P-E-N-G. Lempeng. Lempeng. K-E-K-L-A-L-A-P-A-P-A. Kelapa. M-A-M-A-N-I-S. Nis. Manis.
D-A-N dan L-E-M lem, beauty bird, lembut, lempeng kelapa, manis dan lembut. Selain itu, nasi kerabu, N-A-N-A-S-I-C, nasi, K-E-K-R-A-R-A-B-U-B-U, kerabu, nasi kerabu. Contoh ayat, nasi kerabu ayam, lazat dimakan. N-A-N-A-S-I-C, nasi, K-E-K-R-A-R-A-B-U-B-U, kerabu. A-R-Y-A-M, yam, ayam. L-A-L-A-Z-A-T-Z, lazat. D-I-D-M-A-M-A-K-A-N, kan, dimakan. Nasi kerabu, ayam, lazat dimakan. Seterusnya, otak-otak. O-O-T-A-K, tak, otak. O-O-T-A-K, tak, otak, otak-otak. Contoh ayat, otak-otak sangat sedap dan berempah. O-O-T-A-K, tak, otak. O-O-T-A-K, tak, otak. S-A-S-A-N-G-A-T, ngat, sangat. S-A-S-A-D-A-P, dak, sedap. D-A-N dan B-E-B-R-E-M, rem, B-P-A-H, pah, berempah. Otak-otak sangat sedap dan berempah. Selepas itu, ubi rebus. U-U-B-I-B, ubi. R-E-R-B-U-S, bus, rebus. Contoh ayat, ubi rebus banyak nutrisi yang baik. U-U-B-I-B, ubi. R-E-R-B-U-S, bus, rebus. B-A-B-N-Y-A-K, nyak, banyak. N-U-N-U-T-R-I-3-S-I-C, nutrisi. Y-A-N-G, yang. B-A-B-I-K-E, baik. Ubi rebus banyak nutrisi yang baik. Akhir sekali, kuih pangkit. K-U-K-I-H-A, kuih. B-A-N-G, bang. K-I-T, kit, bangkit. Contoh ayat, kuih bangkit lembut dimakan. K-U-K-I-H-A, kuih. B-A-N-G, bang. K-I-T, kit, bangkit. L-L-E-M, lem, B-U-T, bot, lembut. D-I-D, M-A-M-A, K-A-N, kan, mak, dimakan. Kuih bangkit lembut dimakan. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih.